Saya tak ada rasa dia rasa dengan bau tak ada. Makan rasa tak ada apa-apa, macam kosong. Nama saya Muhammad Azrul. Saya tinggal di area Damansara Damai lah, di Petaling Jaya, Selangor. Terkena positif pun masa saya buat kabusil lah. Mungkin daripada sentuhan ke ataupun udara ke, saya pun tak pasti. Balik aja tu saya rasa pening kepala. Lepas tu dalam sehari dua tu saya dah mula rasa panas badan. Batuk-batuk apa semua kan. Lepas dah batuk tu tiba-tiba nafas saya sangkut-sangkut lah. Rasa tak boleh, asma tu dah naik. Sebab saya sebelum ni tak pernah kena asma, masa tular rendah dululah. Lepas tu saya pun tak tahu tiba datang balik lah asma. Esok tu saya terus pergi ke hospital dekat kota Damansara untuk buat swab test lah. Sekali positif. Secara tak langsung pihak hospital terus bawa saya ke Maib tempat kuarantin. Lepas tu dimasukkan satu tiup di bahagian hidung saya lah untuk pernafasan lah. Selama seminggu lah kat sana. Paling teruk saya batuk berkahak berdarah. Itu paling saya tak boleh tahan lah. Rasa dada sakit, lepas tu tekak, perit. Saya dapat daripada kawan sebelah katil saya masa kuarantin tu. Sebab dia tak ada apa-apa simptom yang berlaku pada dia. Sebelum positif tu saya dah amalkan selalu. Bagus lah. Saya nak try lah makanan. Try ni, dia kata kalau nak makan ni, kalau yang positif 2 biji sekali makan selama 6 jam kan. Saya ambil lah makan 2 biji 6 jam sekali makan. Jadi saya nampak bila 2-3 hari tu, besok tu demam saya dah pulih lah. Tinggal semput dengan asma dengan batuk-batuk lah. Saya bangun pagi tengok tak ada rasa panas tak. Tu nampak perubahan dia lah. Sambil tu saya kuatkan semangat saya sebab saya tak ada rasa dia rasa dengan bau tak ada. Makan rasa tak ada apa-apa, macam kosong. Dia bau, saya paksa diri lah makan dalam 2-3-4 suap. Lepas tu saya pisap defend tu kan sampai habis 2 biji tu hari-hari. Setiap 6 jam dia rotate dulu lah. Benda ni kuatkan imun dalam badan kita kan. Dan satu lagi dia kuatkan paru-paru daripada cidawan susu harimau tu. Saya rasa dari situ lah saya cepat sembuh kan. Dengan sebabnya produk defend ni lah saya dapat sembuh. Macam defend ni dia rasa anggur tu makan hisap dah tidur kan. Kalau ubat ni pahit kan, 10 telan dah ni hisap dah. Makan berapa banyak pun rasa sedap lah. Budak-budak pun memang suka lah kan. Saya sarankan lah pada semua orang, sama untuk protection untuk diri sendiri. Lagi-lagi wabak sekarang kan, varian datang melebat dari udara. So kita tak tahu benda tu dah kena pada kita atau tidak kan. So kita kena standby lah benda ni kan, untuk protection bagi imun dalam badan kita rasa kuat, paru-paru, antibody kita. Yang penting produk defend ni memang tindak balas memang berkesan lah bagi orang yang macam saya ni kan. Saya sarankan pada mereka yang di luar sana ni, kita amalkan produk defend ni setiap hari untuk diri sendiri dan keluarga.